Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Kami dari Kumpulan 4 dan saya akan membuat sedikit pengenalan teori kepada semua berkenaan dengan ground fault. Okey, apakah itu ground fault? Ground fault adalah satu keadaan di mana wayar hidup bersentuhan dengan perkakasan yang terdapat di rumah kita dan menyebabkan perkakasan itu di-charge ataupun energize. Okey. Apabila perkakasan tersebut telah di-charge, telah di-energize, wayar bumi yang terdapat dalam perkakasan tersebut mengalirkan kembali ataupun discharge arus elektrik kembali ke sumber bekalan yang sedia ada. Okey. Seperti yang sedia maklum, elektrik akan sentiasa mengalir ke tempat yang mempunyai rintangan yang rendah. Okey. Oleh itu, kalau kita sentuh perkakasan yang mempunyai yang masih energized ataupun mempunyai aliran elektrik, kita berkemungkinan akan terkena renjatan elektrik. Terdapat dua keadaan ground fault, di mana yang pertama adalah ground fault sebelum memasuki beban. Okey. Apabila ground fault ini belum memasuki beban, apabila ground fault berlaku sebelum memasuki beban, litar tersebut akan menjadi pintas dan automatically arus akan meningkat menyebabkan breaker atau fuse trip, terus memotong bekalan kuasa ke beban. Situasi yang kedua pula di mana ground fault berlaku selepas memasuki beban. Seperti yang anda lihat pada litar ini, terdapat sedikit nilai rintangan yang masih ada dan breaker tersebut atau fuse tidak akan trip ataupun blow. Perkakasan masih boleh dihidupkan, masih boleh digunakan, namun ia bergantung kepada komponen-komponen yang terlibat. Kita teruskan kepada pengujian RCCB daripada Muhammad Zamzuri. Okey, terima kasih kepada Zul Hakim bin Hadis. Dan seterusnya saya Muhammad Zamzuri bin Abdul Latif dan nombor matrik saya CB200042. Dan pada hari ini saya akan menerangkan tentang cara penggunaan RCD tester. Dan di sini saya sediakan satu video. RCD tester ni untuk menguji RCCB ataupun LCB berfungsi dengan baik ataupun tidak. Okey, dan di sini beliau menerangkan tentang jenis RCD digunakan, iaitu RCD Kyoritsu Digital. Dan untuk menggunakan RCD ini terdapat kaedah dan cara-cara penggunaannya yang telah disediakan di belakang papan ini. Dan langkah yang pertama, kita perlu menyambung main wire pada plug dan memastikan RCCB bersambung dengan plug dan MCB. Okey, kalau kita lihat ke sini, beliau telah menunjukkan RCCB dan di sebelahnya MCB. Dan langkah yang kedua, memastikan RCCB dipasang. Dan di sini beliau menunjukkan pasang MCB dan RCCB dan plug RCD tester. Okey, dan langkah yang ketiga ini adalah yang paling penting untuk memastikan apakah RCCB dan bilangan RCCB yang digunakan. Dan di sini beliau menunjukkan bilangan yang
RCB yang digunakan adalah 30 mA. Dan langkah seterusnya kita boleh select di bahagian ini untuk beberapa pilihan lah, beberapa pilihan antaranya 30, 40 bergantung kepada nilai RCCB untuk kita membuat uji. Dan langkah seterusnya, bagi memastikan litar itu berfungsi dengan baik atau tidak, kita perlu melihat LED di sebelah kanan RCD ini menyala ataupun tidak. Ini kerana penting. Seandainya ada berlaku litar bocor ataupun litar pintas, LED di RCD ini tidak akan bernyala. Dan kita tidak bolehlah buat ujian untuk ELCB tester ni. Okey, dan di langkah seterusnya, beliau memilih 30 ampere dan di sini beliau memilih 1/2 untuk memastikan RCCB itu trip ataupun tidak. Seandainya arus yang dimasukkan separuh. Seandainya RCCB itu tidak trip, itu bermakna RCCB itu masih berfungsi dengan baik. Dan di sini beliau menunjukkan tiada trip lah. RCCB tiada trip dan tidak trip. Dan langkah seterusnya, fast trip test. Dan di sini kemungkinan RCCB, seandainya RCCB berfungsi dengan baik, RCCB itu akan trip pada masa yang akan ditunjukkan oleh digital RCD tester ini. Okey, dan di sini kita lihat 19 dan RCCB trip. Ini bermaksud RCCB ini berfungsi dengan baik dan trip pada 19 saat. Okey, di sini beliau menulis beberapa satu kali separuh berapa, 1 kali 1 berapa, dan seterusnya. Yang ketiga, 1 kali 5. Kita lihat kemungkinan RCCB itu trip dengan cepat, lebih cepat daripada 1 kali dengan 1 tadi. Okey, dari sini kita lihat 9 saat. 16 second. Tadi kalau kita lihat 19 saat untuk memerlukan RCCB trip. Itu bermakna RCCB berfungsi dengan baik lah. Okey. Dan di situ saja bagi saya untuk menerangkan bagaimana RCD tester digunakan dan langkah-langkah pengujian yang digunakan. Okey, seterusnya saya akan menyambutkan kepada Warta Kuala untuk menerangkan bagaimana kaedah pembumian. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera, nama saya Warta Kuala Vitus dengan nombor metrik CB200057 dan saya akan menerangkan cara menggunakan meter rintangan bumi. Okey. Ini meter ni digunakan untuk dalam earthing rumah maupun bangunan. Okey, sebelum kita melakukan pengujian, kita mesti melihat pada kotak pembumian ini jika
semua ketat, terlekat dengan couple tape. Jika perumahan domestik, kita hanya menggunakan kabel hijau sebagai pembumian. Oke. Seterusnya ini adalah alat-alat yang terdapat pada meter pengujian rintangan bumi, yaitu cerucuk besi 2 dan 3 kabel merah, kuning, dan hijau. Ini adalah meter pengujian rintangan jenis Kyoritsu model 4105E. Baiklah, ini kita seterusnya haruslah membentang kabel tersebut. Baiklah, ini kita bentang kabel kuning dan merah. Ini kita perlu menanam cerucuk untuk kabel kuning. Jika Anda lihat, kabel kuning ini kelihatan pendek karena ini dia ada dalam lingkungan 20 meter, manakala merah dalam lingkungan 30 meter. Ini adalah pengujian dia. Baiklah. Seterusnya kita perlu memastikan dia ini ketat, dan juga kita double check jika ia betul-betul tercucuk dalam tanah. Seterusnya kabel hijau dilekatkan pada grounding pembumian kita, dan pastikan ia ketat dan semua mengena. Seterusnya kabel-kabel ini kita kumpulkan dan kita lihat ada 3 warna, hijau, merah, dan kuning. Kita ambil meter kita dan kita masukkan ke dalam poin-poin yang mengikut kode warna yang tertera. Hijau untuk earthing, kuning, dan juga merah. Baiklah, sebelum melakukan pengujian, kita perlulah memastikan pada voltage ini dia punya nilai adalah kosong. Jadi kita akan letak pada punat ini, laraskan pada earth voltage dan pastikan dia 0 volt. Dan untuk tes, yang press to test itu kita akan tekan dan kita perlu pusingkan ke arah itu yang ada simbol kekunci itu agar kita dapat nilainya. Oke, setelah dapat 0 volt, kita laraskan ke 20 ohm dan kita tekan punat button dan kita akan mendapat nilai. Ini adalah nilai pertama. Ini adalah nilai tengah. Jadi kita perlu mendapatkan nilai yang kedua dan ketiga. Untuk mendapatkan 2 lagi nilai, kita akan mendapatkan nilai yang pertama pada bagian kiri yaitu 6 meter, dan juga pada bagian kanan 6 meter juga dia punya jarak dia daripada titik tengah. So kita cabut, kita cabut seperti biasa, dan kita dengan menggunakan pita pengukur ataupun apa-apa alat pengukuran, kita akan ukur dari titik tengah hingga sekarang ini sebelah kiri hingga 6 meter. Oke. Dan setelah kita mencapai titik tengah 6 meter, kita akan cucuk kembali cerucuk kabel kuning. Seperti biasa, kita perlu tes voltan kosong dahulu, dan jika ia kosong dalam baik, dan kemudian kita laraskan kepada 20 ohm untuk mendapat rintangan bacaan yang kedua. Oke, bacaan di sini kita lihat 1.15 ohm. Ini adalah bacaan kedua sebelah kiri. Jadi untuk
bacaan yang ketiga seperti biasa 6 meter dari titik tengah, dan kita ambil cerucuk dan kita cucuk ke tengah 6 meter tersebut. Oke. 6 meter. Oke, cucuk. Pastikan ia bersambungan dengan bumi. Baiklah, pengujian seperti biasa, voltan haruslah kosong dahulu. Oke, kemudian laraskan kepada 20 ohm untuk mendapatkan bacaan yang ketiga. Dan kita semua bacaan tersebut kita letakkan dalam kertas, keping kertas atau apa-apa. Ini adalah bacaan yang kita perolehi. Bacaan pertama ialah 2.19 ohm. Bacaan kedua 1.15 ohm, bacaan ketiga 1.56 ohm, dan keseluruhan tambahan ini adalah 4.9 ohm. Dan kita perlu bagikan 3 untuk mendapatkan nilai yang kita ingin cari. Untuk rintangan ini, rintangan pembumian haruslah 1 mega ohm ke atas. Barulah rintangan itu dalam keadaan yang baik, dan jika kurang, kita haruslah memindahkan kita punya pembumian ataupun menambah baik dengan menambah pembumian lain. Itu saja, terima kasih dari saya.